A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi mari kita sama-sama merasakan nikmat Allah yang tidak pernah berhenti dengan membalasnya dengan ungkapan alhamdulillah sebagai tanda sesyukur-syukurnya kita kepada apa yang dilimpahkan Allah tanpa henti ini. Mudah-mudahan kita dipilih sebagai hamba Allah yang benar-benar tahu berterima kasih, tahu bersyukur dan tahu menghargai nikmat-nikmat yang Allah sudah amirkan, sudah turunkan, sudah selimutkan kepada kita. Juga kita ungkapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai satu daripada cara untuk kita meraih apa yang namanya kemudahan untuk menjadi pengikut Rasulullah yang benar-benar sungguh-sungguh mempertahankan apa yang dibawa Rasulullah, berjuang, berkorban apa saja untuk memastikan apa yang dibawa Rasulullah tetap kekal dan kita menyambung tugas para nabi dalam keadaan apa sekalipun. Jadi kita tidak akan terus, kita akan tidak pernah merasa jemu untuk berbaikkan. Rasulullah tidak pernah berhenti dari melakukan kebaikan di mana saja mereka berada. Kesyukur alhamdulillah, terima kasih kepada assalamualaikum diucapkan kepada semua ahli keluarga Sembang Petang yang dapat bersama-sama, yang dipilih Allah bersama pada hari ini. Mudah-mudahan waalaikumsalam Zalina, waalaikumsalam Rohani dan seterusnya yang lain-lain yang sempat mencari waktu tempat untuk menyertakan diri dalam majlis menyambung tugas tajuk Su'ul Khatimah kita. Mudah-mudahan kita benar-benar terselamat, benar-benar bersungguh-sungguh untuk melarikan diri atau untuk menjauhkan diri daripada apa yang berlaku, apa yang namanya mati dalam keadaan Su'ul Khatimah. Satu mati dalam keadaan paling buruk, paling sengsara dan paling hina. Mudah-mudahan kita Allah selamatkan. Waalaikumsalam Nur Haizi Mukhji. Okey, kita semalam sampai kepada kita katakan sampai mana semalam? Pertama ragu-ragu, kedua kita sudah pergi menunda-nunda taubat. Ini kita ulang kaji. Jangan pernah ragu-ragu apa yang disampaikan Rasulullah dan melalui apa yang diungkapkan melalui Al-Quran, melalui hadis, melalui apa saja saluran ulama salafus salih, kerana mereka merupakan orang-orang yang paling banyak beribadah. Waalaikumsalam Minun. Puan Cik Bunga. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan salam itu benar-benar menjadi kita bahagia. Karena itu sekali lagi mari kita merasakan kebahagiaan itu dengan menambah ilmu, dengan kekuatan-kekuatan yang masih dibekalkan Allah, dengan kesihatan yang dibekalkan. Kita nak memanfaatkan supaya kesihatan itu nanti mampu menjawab bahwa kita berusaha menggunakan apa saja kemampuan yang ada untuk menambah ilmu. Mudah-mudahan dengan tambahan ilmu itu kita bertambah dekat dengan Allah, insya-Allah. Okeylah. Apa itu? Liazis. Okey. Jura Azlin. Okey, jadi terima kasih kerana sudi bersama-sama teman berteman dengan Umi. Petang ini kita menyambung sebab-sebab Su'ul Khatimah itu ialah sebab yang ketiga. Kita bercakap tentang ketiga. Satu daripada sebab mengapa kita terjebak ke dalam Su'ul Khatimah ialah kerana tidak istiqamah melakukan ketaatan. Kemarin kita kata untuk dapat husnul khatimah, kita perlu istiqamah. Kita perlu istiqamah menjalankan apa saja yang perlu kita jalankan, yang patut kita jalankan, yang wajib kita jalankan. Okay, yang kita perlu gunakan segala kemampuan dan kemahuan tak maaf banyak-banyak, baru nak mula je. Allah uji kita, insyaAllah. Maka tidak apa makna istiqamah. Istiqamah artinya kita kekal dalam ketaatan, kita kekal dalam ketaatan melakukan kebaikan.
Kita nak jadi hamba Allah yang sentiasa melakukan kebaikan. Selalu bila kata kebaikan bukan sekadar solat, puasa, haji ke Mekah, Madinah sahaja, tetapi segala benda yang mendatangkan kebaikan buat kita dan buat orang lain. Walaupun sekadar menyapu sampah di jalan, walaupun hanya memberikan sebotol air, walaupun mengangkat sedikit sampah-sampah yang Allah limpahkan ke bumi ini untuk menjadikan suasana menjadi tenteram dan aman, itu juga adalah ibadah. Dengan syarat kita jaga niat, kita tidak buat kerana manusia, tapi kita buat kerana Allah. Maka yang kita kata menyebabkan kita tergelincir dalam su'ul khatimah apabila kita tidak istiqamah dalam ketaatan. Kalau kita kata taat itu, kita suka, katalah kita suka solat, tapi solatnya celum belam. Kita suka berdoa, doanya celum belam. Maksud celum belam, sekejap ada, sekejap tak ada, sekejap buat, sekejap tak buat. Kalau kita sedekah, sekejap sedekah, sekejap lagi tak sedekah. Artinya tidak istiqamah. Maka kita tengok Allah berfirman, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Ibrahim ayat 27. Surah Ibrahim ayat 27 yang bermaksud Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman. Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman. Okey. Dengan ucapan yang teguh. Dengan ucapan yang teguh. Itu dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Dan Allah menyesatkan orang-orang yang zalim dan memperbuat apa yang dia kehendaki. Maknanya sekali lagi kita kata siapa yang berusaha untuk teguh memegang perintahnya Allah, melakukan apa yang diperintah dan meninggalkan yang dilarang, tetapi maka Allah akan teguhkan. Allah akan teguhkan mereka dalam kehidupan, sama ada kehidupan di dunia atau kehidupan di akhirat. Katalah kita lagi dalam usaha kita untuk tidak berbohong lagi. Saya tidak akan tipu lagi, saya tidak akan berbohong lagi, saya akan tidak bercakap benda yang tidak benar lagi. Kalau ini dilakukan secara istiqamah, maka Allah akan bantu. Nur Sa'dah, Nani dan sebagainya. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita bahagia bersama-sama petang ini. Maka kekuatan yang kita nak buat ialah kita katakan ahli istiqamah dalam melakukan ketaatan. Orang-orang yang istiqamah artinya yang berterus-terusan, tidak ada sebab yang tidak melakukan kebaikan. Setiap masa mencari ruang untuk melakukan kebaikan. Terutama kita kata kepada mangsa-mangsa banjir. Kita orang yang tidak kena banjir mempunyai kesempatan yang sangat besar untuk mencari ibadah-ibadah yang kita katakan apa yang dapat membantu kita untuk lebih dekat dengan Allah. Dengan membantu apa saja yang kita mampu. Okey, membantu apa saja yang kita mampu dengan niat semata-mata kerana Allah. Okay, sebab itu jangan tidak yakin dan tidak percaya. Bila bagi bantuan tak tahu sampai ke tak sampai. Jangan ragu-ragu. Kebaikan tetap kebaikan dalam keadaan apa sekalipun. Ini kekuatan. Istiqamah maknanya terus melakukannya semata-mata kerana Allah. Mari kita tengok ahli istiqamah dalam melakukan ketaatan. Mereka lah yang diteguhkan oleh Allah di dunia. Siapa yang benar-benar berikrar tiada Tuhan melainkan Allah, maka kita harus sebenar-benar, sebaik-baiknya, semampu-mampunya, di mana saja di bumi Allah ini, kita tetap tidak melawan Allah. Kita tetap tidak melakukan apa yang Allah larang. Kita tetap untuk menyelamatkan diri dari makan yang salah, makan yang syubhah, makan yang haram. Kemarin kita sudah bincang makan yang syubhah. Rusli, Hani, Zakaria, terima kasih banyak sudi bersama pada hari ini. Mudah-mudahan Allah redai persamaan kita. Bila kita kata melakukan ketaatan, mereka lah yang diteguhkan oleh Allah di dunia dan di akhirat. Siapa yang teguh memegang perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, mereka diteguhkan oleh Allah. Bukan kita yang teguhkan. Kita mohon, ya Allah, jadikan kami istiqamah dalam melakukan kebaikan. Jadikan kami istiqamah dalam menjadi pendengar atau menjadi penonton atau turut serta dalam sembang petang ini, ya Allah. Walaupun kecil, walaupun sikit, namun kekuatan untuk jadi istiqamah mesti tinggi.
mesti kuat, mesti jelas dan mesti kita kata teguh dalam jiwa. Bukan buat kerana orang, bukan buat dapat pujian, bukan buat kerana ada masa, bukan buat kerana bila-bila ada, sebab ada masa lapang. Tak. Kita terus berteguh hati dengan Allah. Ya Allah, Tuhanku, beri aku kesempatan untuk mengikuti semua siri Sembang Petang. Kalau tak boleh secara live, aku nak tengok secara ulangan. Okey, Nur Fizah. Okey, Nur Fizah, terima kasih banyak. Semoga Allah melihat kita asmah. Okey, terima kasih. Kemudian kita kata, setelah mereka diberi kekuatan, diteguhkan imannya oleh Allah di dunia dan akhirat, dan diberi kabar gembira. Apa kabar gembiranya? Kabar gembira berupa syurga oleh malaikat yang turun ketika menjelang detik kematiannya. Orang yang kekal dalam membuat kebaikan, maka Allah akan turunkan malaikat untuk bisik pada dia, kamu adalah calon syurga. Kita dapat dilindung, dikukuhkan, diteguhkan dalam usaha kita untuk melalui sakratul maut, supaya kita tidak jadi mangsa bisikannya setan dan iblis. Kerana ketika itu syaitan sangat sibuk, sangat bersungguh-sungguh untuk mengoyah, untuk menggugah keyakinan akidah kita. Sangat-sangat mengganggu supaya kita tidak mati dalam menyebut nama Allah. Oleh itu sekali lagi, dari tengah sehat ini, terus istiqamah. Saya nak berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sehari tak kira berapa, 1000, juta. Tapi kita istiqamah setiap hari harus buat. Setiap saat bila ada masa lapang, di mana saja berada, kita terus melakukan ibadah ini dengan secara zahir dan secara hati, ataupun secara hati sahaja. Tapi terbaiknya dua-dua. Lidah pun sebut, hati pun sebut. Okey, terima kasih. Salam sayang untuk sahabat dari Asmah Haji Abdul Hamid. Mudah-mudahan kita diberi kesihatan. Kemudian kita katakan, menjelang detik kematian, bermakna kalau kita melihat Asiah, isteri Firaun yang didega ataupun yang diseksa oleh Firaun ketika padangnya sampai ke leher kita kata isterinya, apa yang dipaparkan Allah kepada isterinya Rasulullah, isterinya Firaun, tidak lain dan tidak bukan adalah rumah yang sudah disediakan Allah di syurga. Ini kekuatannya kita nak. Sebab itu Asiah mampu tersenyum walaupun pedang pemutus nyawanya sampai ke leher, sampai Firaun kata, kamu benar-benar gila. Nak dibunuh mati pun kamu masih boleh senyum. Ini contoh kekuatan keteguhan memegang perintah Allah. Memegang ketaatan kepada Allah walaupun harus menggadai nyawa. Begitu juga Masitah, tukang sikat anak Firaun yang harinya kesemuanya dari suaminya dan 3 orang anaknya dan dia sendiri direbus oleh air dalam kolah air panas oleh Firaun. Tetap mereka melakukannya. Mereka tidak merasa ingkar, tidak merasa gentar untuk melakukannya kerana keyakinan istiqamah kepada Allah telah terpacak kukuh di dalam jiwa mereka. Okey, mudah-mudahan kita mampu untuk mengangkat. Okey, terima kasih Haliza. Okey, kekuatan-kekuatan supaya iman kita seteguh imannya Asiah, isteri Firaun, dan iman kita sekukuhnya kita kata tukang sikat Firaun Masitah. Okey. Kemudian Allah berfirman lagi. Sebab tadi kita kata pertama Allah kukuhkan imannya, okey. Agar Allah teguhkan imannya dalam kehidupan dan kematian, dalam proses dia di dunia dan akhirat, dan ketika saat kematiannya Allah hantarkan malaikat untuk memberitahu kepadanya bahawa Allah menyediakan syurga untuk orang-orang yang kekal beribadah dalam istiqamah. Istiqamah tak kenal jemu, tak kenal penat, tak kenal susah, tak kenal tempat, tak kenal masa. Di mana pun berada, dalam masa macam mana pun, kalau satu daripada cerita Tuan Guru ni Aziz yang dijemput untuk memberi ceramah di Eropah. Ketika itu musim sejuk. Musim sejuk-sejuknya ya amat-amat sampai ke tulang hitam. Okey.
namun beliau ataupun Tuan Guru tetap menjalankan solat malamnya. Menjalankan solat malamnya, tetap mengambil uduk dalam keadaan yang sejuk beku begitu. Okay, sebab itu kita kata, kalau kita tidak kuat, maka kita rasa Allah sejuknya, tak bolehlah. Ini negeri orang ni masalahnya. Tak, terus-terusan membuat ibadah tanpa ada alasan. Okay, sama terima kasih Azia. Okay, Waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan, ke lapangan, diberi ketenangan untuk bersama dalam siri Sembang Petang kita hari ini. Kemudian Allah berfirman melalui surah Fussilat. Surah Fussilat ayat 30 hingga 32. Okay, yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah. Jadi Tuhan melainkan Allah, Tuhan kami adalah Allah. Kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka. Mereka meneguhkan pendirian dalam apa keadaan sekalipun. Okay? Maka mereka tetap memegang pendirian bahawa Tuhan kami adalah Allah. Maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, janganlah kamu merasa takut dan jangan pula kamu merasa sedih. Jangan takut, jangan sedih. Dan bergembiralah kamu dengan memperoleh syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Orang yang sudah memasukkan keyakinan bahawa Tuhan aku adalah Allah, dan terus membuktikan pegangannya itu melalui amal ibadah hariannya, sama ada ibadah-ibadah fardu dan juga ibadah-ibadah lain, sehingga dia merasa bahawa seluruh kehidupan yang dia lalui adalah untuk beribadah. Kalau ini dapat kita angkat, ya Allah, bahagianya kita membuat apa saja. Walaupun hanya tanam pokok, ya Allah, aku tanam pokok kerana-Mu, ya Allah. Untuk siapa-siapa yang sempat rezekinya, ya Allah. Ini kekuatan. Walaupun buat apapun. Okay, untuk diri, untuk keluarga, untuk alam ini. Sebab kita harus berjanji berunding dengan alam. Sebab bukti syahadah kita, satu daripada buktinya ialah alam ini. Okay, disaksikan oleh langit, disaksikan oleh bumi, dan disaksikan oleh tubuh kita sendiri tentang tiada Tuhan melainkan Allah ini. Maka dalam setiap gerak, tolong yakini sungguh-sungguh bahawa Allah tetap tengok kamu buat apa. Sebab itu tolong jaga niat dalam setiap benda yang kita gerakkan untuk anggota kita ini. Maka ketika itu jangan kamu merasa takut dan jangan kamu merasa sedih. Dan bergembiralah kamu. Okay, dengan apa suruh gembira? Kerana bilalah kamu dengan memperoleh syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Orang yang istiqomah memang Allah janjikan syurga. Okay? Kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Ada Allah hantar malaikat. Bukan saja bawa berita gembira pada mereka yang istiqomah, tetapi membawa janji-janji. Mengatakan kita adalah layak, tidak sedih, tidak ragu, tidak bimbang kerana Allah sudah menyediakan syurga untuk kita. Malah kita dikatakan akan dihantar malaikat-malaikat dalam dunia semasa hidup kita untuk menjaga kita. Okay? Dalam kehidupan dunia dan di akhirat. Malaikat jaga kita di dunia dan malaikat jaga kita di akhirat. Alangkah bahagianya. Okay? Di dalamnya kamu memperoleh apa yang kamu inginkan dan memperoleh pula di dalamnya apa yang kamu minta. Sebab itu kita kata di syurga kamu baru terlintas nak fikir je. Waalaikumsalam Nur Madinah. Dan juga sebelum itu siapa lagi tak berapa perasan. Maka kita katakan orang yang berada di syurga sebut je, terfikir je. Kamu terfikir apa? Terfikir nak makan daging burung pang datang depan mata. Bayangkan betapa indahnya berada di syurga. Okay? Maka kita kata apa saja yang kamu minta dapat. Okay? Sebagai hidangan bagimu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini sudah sampai ke syurga. Tapi kalau kita mengambil kisah Maryam, isteri anaknya, ibunya Nabi Isa, dia sudah dapat juadah ini bukan saja walaupun masih di dunia. Sebab itu bila Zakaria datang ataupun
pengawal-pengawalnya datang, mereka dapati ada hidangan, ada buah-buahan yang berada di musim sejuk walaupun mereka datang di musim panas. Ada buah-buahan di musim panas walaupun dalam musim sejuk. Ini tanda-tanda betapa istiqomahnya Maryam menjaga akidahnya, menjaga hubungan dengan Allahnya, beribadah setumpas sebanyak-banyaknya, okey, walaupun dia diuji dengan ujian yang sangat berat kerana mengandung tanpa berjumpa dengan lelaki. Ini ya Allah, tapi tetap istiqamah, tak ada putus asa. Betapa pun beratnya, betapa pun sakitnya, cacian-cacian masyarakat hingga harus meninggalkan mihrabnya untuk masuk ke kampung-kampung supaya dia tidak lagi menjadi bahan cacian. Maknanya jauh dari manusia. Okey, Assalamualaikum Siti Mariani, okey, Marwan. Okey, dan Muhammad, siapa lagi tu? Okey, Nurizan Zakaria. Minta maaf kalau tak berapa nampak, tak disebut, bukan tak faham, bukan tak tahu, tetapi tak sempat nak sebut. Okey, Zaliha Ismail dan sebagainya. Okey, maka kita katakan istiqamah ini ditunjukkan oleh ramai manusia. Kalau kita melihat Bilal saja, walaupun ilmunya masih belum banyak, tapi tetap istiqamah menerima semua ujian, semua penderaan yang dilakukan oleh tuannya, sehingga dia akhirnya selamat dan namanya mewangi hingga ke kita kata hingga ke kiamat dunia. Bilal. Okey, Bilal bin Rabah asalnya. Okey. Sebagai hidangan bagi kamu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi jangan kita kata ragu-ragu. Apa kamu sembahyang banyak-banyak, apa kamu sedekah banyak-banyak, apa yang tinggal dengan kamu? Orang yang merasa Allah sudah janji siapa yang bersedekah, dia tidak akan merasa kurang, tapi Allah tambah, tambah dan tambah. Waalaikumsalam Nadira. Okey. Nalida Lamonding, ya, terima kasih kerana studi bersama. Maka ada pun mereka yang hanyut oleh gelombang fitnah dan hawa nafsu, mereka itu ditutup hidupnya dengan su'ul khatimah. Maka istiqamah merupakan modal antara modal untuk kita selamat daripada mati su'ul khatimah ini. Okey, seterusnya dikatakan kepada salah seorang ulama salaf kita, si Fulan mengetahui jalan menuju Allah, kemudian meninggalkannya. Maka dia berkata, jikalau mereka sampai kepadanya, tentu mereka tidak kembali. Artinya apa kita kata? Kalau ke maknanya kita kata, dikatakan tadi seorang ulama salah berkata kita, si Fulan mengetahui jalan menuju Allah, kemudian meninggalkannya. Ini sebab kita kata kalau kadang-kadang kita kata sudah dapat ilmunya, tapi tak sampai untuk ibadahnya. Kadang-kadang dapat ibadahnya, tak ada pula ilmunya, pun masalah juga. Okey. Sebab itu kita harus pertama ada ilmu dalam setiap gerak yang kita lakukan. Apa pun amal yang kita lakukan, kita mesti ada ilmu tentangnya. Jangan ikut-ikut, jangan agak-agak, jangan rasa-rasa. Allah tak ada ibadah yang dibuat dengan rasa-rasa. Allah tidak terima ibadah yang tidak bersandar dengan ilmu. Allah tidak terima dengan ibadah yang hanya kata orang. Okey, orang kata, mak saya kata, okey, tengok dia dapat ilmu dari mana. Okey, terima kasih. Siapa lagi tu? Siti Mariani. Okey. Ini ya, maka kita kata, makanya mereka tidak akan sampai. Kalau kita tak rebut kesempatan ini, kita memang tak sampai menuju ke jalan Allah. Maka siapa yang tahu jalan menuju Allah yang Maha memiliki, subhanahu wa ta'ala, kemudian berpaling dan menyimpang darinya. Sebab itu dia mati su'ul khatimah. Dia sudah ada ilmunya tapi tak nak ikut. Okay? Dan memilih jalan salah dan sesat. Okay? Lebih mendahulukan hal yang salah dari hal yang benar. Buat yang salah dulu, tinggal yang benar dulu kemudian. Kesesatan dari petunjuk, orang yang tak dapat petunjuk dari hidayah, kelanjutan dari ketakwaan, hilang ketakwaan, semua itu merupakan sebab terbesar dari su'ul khatimah.
Maknanya orangnya sudah belajar, ada ilmunya tapi tak nak pakai. Dah dapat petunjuknya tapi tak nak ikut. Okay? Ini yang kita katakan kalau anak Nabi Nuh, walaupun ayahnya itu Nabi, pilihan Allah, utusan Allah, okay? Namun dia sanggup untuk tidak mengikutnya, akhirnya dia sengsara dan tenggelam di dalam air banjir yang dalam itu. Sama juga kisah yang ada pada Nabi Lut misalnya, istri dan anaknya menentang bapaknya habis-habisan, mengikut yang salah, meninggalkan yang benar. Maka ini antara tanda-tanda besar yang menyebabkan kita terus termasuk dalam kelompok matinya dalam keadaan su'ul khotimah. Diriwayatkan oleh Muslim, Ahmad dan lain-lain dari hadis Abdullah bin Sarjis, dia berkata Rasulullah SAW berlindung dari kesusahan perjalanan, kesedihan pemandangan, kehinaan tempat kembali, dan kebinasaan setelah kepergian. Maknanya Nabi minta doa dengan Allah, berlindung dari susah. Banyak kesusahan perjalanan. Kalau kita melihat perjalanan dari Mekah yang dilakukan dalam proses hijrah, memakan masa yang sangat lama juga untuk sampai ke Madinah, kerana ini perjalanan yang pertama mencabar tetapi tidak pernah putus asa dengan kesusahan perjalanan itu dan sedih pemandangan. Bayangkan betapa sedihnya Nabi harus meninggalkan tak nampak saya, tak jelas. Maka kekuatannya nak dibangun, Nabi sulit melalui jalan-jalan itu. Namun dia terus berdoa. Kesedihan pemandangan, dia merasa beratnya kaki untuk meninggalkan tanah lahirnya. Kemudian kehinaan tempat kembali. Maknanya kalau kita nak balik, katalah dia nak balik mula. Sebab itu Allah kata bila dia mendapat semula menawan Mekah, dia balik dengan kemegahan, balik dengan kekuatan, balik dengan kebaikan, balik dapat mengislamkan Mekah. Okay? Dan kebiasaan setelah pemergian, tetap berdoa supaya pemergian kita bukan pemergian yang tidak cantik. Okay? Allah Subhanahu Wa Taala juga berfirman dalam surah As-Saff ayat 5, maka tatkala mereka berpaling dari kebenaran, kalau kita meninggalkan peraturan Allah, Allah memalingkan hati mereka. Allah memalingkan hati mereka dan mereka Allah tidak akan memberi petunjuk pada kaum-kaum yang fasik. Orang yang tak nak belajar agama, tak nak ambil berat tentang ilmu-ilmu yang ada kaitannya dengan ketuhanan, ada kaitan dengan kehidupan dunia dan akhirat. Maka Allah palingkan hati mereka. Nasihat tak nak pakai, panduan tidak ikut. Akhirnya mereka mengikut semata-mata nafsu mereka. Maka mereka ini dikatakan sulit untuk mendapat petunjuk kepada kaum-kaum dan Allah tidak memberi petunjuk kepada kaum yang fasik. Apa makna fasik? Yang tidak belajar, yang tidak tahu, yang menentang, kalaupun tahu tapi menentang Allah. Maka ini satu kemalangan, petanda bahawa kita layak dapat su'ul khotimah. Abdul Haq Al-Ashibili rahimahullah berkata, diriwayatkan bahawa di Mesir ada seorang yang rajin pergi ke masjid untuk mengumandangkan azan solat. Pada dirinya terdapat ketampanan, ketaatan, dan cahaya ibadah. Pada suatu hari dia naik ke atas menara untuk mengumandangkan azan sebagaimana biasanya. Di bawah menara itu terdapat rumah seorang Kristian. Dia memperhatikannya, melihat anak perempuan pemilik rumah itu dan tertarik kepadanya. Kerana itu dia tidak jadi mengumandangkan azan. Dia pun turun menemuinya dan masuk ke rumahnya. Perempuan itu bertanya kepadanya, ada apa dengan kamu? Apa yang kamu inginkan? Dia menjawab, aku menginginkan kamu.
Perempuan itu bertanya, "Mengapa?" Dia menjawab, "Engkau telah menggoda dan menawan hatiku." Perempuan itu menjawab, "Aku tidak menyaksikan kamu. Aku tidak menyaksikan kamu sama sekali. Aku tak tengok pada kamu." Dia berkata, "Mahukah engkau aku kawini?" Perempuan itu menjawab, "Kamu seorang Muslim dan aku seorang Kristian. Bapaku tentu tidak akan mahu mengawinkan aku denganmu." Dia berkata, "Kamu ingin mendapat, kamu ingin mengikut membastikku. Kamu ingin mengubah agamaku." Perempuan itu berkata, "Jika kamu mahu melakukannya, aku juga mahu." Akhirnya lelaki itu masuk Kristian. Dah tadi tukar azan beberapa lama, sudah ada ilmunya, sudah ada nur Islamnya ataupun nur agamanya. Akhirnya dia menukar agamanya masuk Islam, masuk Kristian untuk menikahi seorang gadis Kristian dan mengawini. Perkahwinan itu diselenggarakan di rumah itu. Di sela hari itu, dia naik ke atap rumah. Maknanya lepas nikah dia masuk bilik orang tu, dia nampak ada lubang pada atap. Ada lubang pada atapnya. Akhirnya dia pun naik untuk membaiki atap itu. Baru lepas kahwin tu, baru lepas nikah. Namun dia terjatuh dan mati. Dia tidak sempat merasakan nikmat perkahwinan dan agamanya telah pun digadaikannya. Maknanya orang yang ada agama, ada ilmu, sudah buat ibadah, tetapi bila dia tidak kukuh, maka tidak kukuh pegangannya, tidak kuat keyakinannya, maka dia sangat mudah untuk dipengaruhi. Padanya sudah terus-menerus menjadi ahli ibadah, hanya terpesona dengan seorang gadis yang dilihatnya daripada menara masjid sampai tak jadi azan, jatuh cinta dan terus menukar agama untuk berkahwin. Ini semata-mata dibimbing oleh syaitan dan dibimbing oleh nafsu. Tapi sayangnya, di hari pernikahan, di malam pertama pernikahannya, dia masuk ke dalam rumah wanita ataupun isterinya itu, didapati ada lubang atap. Atapnya berlubang. Maka dia kata, "Bagi aku betulkan dulu lubang itu." Maka dia pun, "Waalaikumsalam, Salina dan juga Rifkah." Akhirnya dia memanjat, naik ke bumbung, akhirnya jatuh dan mati. Maka sekali lagi semua ibadahnya hancur berkecai. Kosong kerana tidak kuat dalam istiqomahnya, memegang perintah sehingga dia mengikut kehendak nafsu dibanding dengan kehendak iman. Itu satu lagi kisah. Tawus bin Kaisan rahimahullah menyatakan, seorang ahli ibadah dari Bani Israel, baginda dapat menyembuhkan orang-orang yang gila, pandai mengubat. Satu ketika datang seorang wanita yang cantik tetapi gila. Wanita itu dibawa ke tempatnya dan dititipkan kepadanya, pun dibagi untuk dirawat. Lalu dia tertarik kepadanya, maka menzinai dan akhirnya wanita itu pun mengandung. Orang gila tercadanan nak diubat tapi akhirnya diguna. Ini juga banyak berlaku di Malaysia dulu. Pergi jumpa-jumpa bomoh, akhirnya jomoh tu rogol dia dan sebagainya. Lalu syaitan mendatangkannya dan berkata, "Jika hal ini diketahui oleh orang lain, tentu aib kamu terbuka. Maka sebaiknya kamu bunuh dan kuburkan saja wanita itu di rumahmu, sehingga laki-laki itu membunuhnya dan menguburkan di rumahnya." Bayangkan, orang datang berubat kerana dia pandai mengubat, tapi akhirnya dizina, dipujuk oleh iblis kerana melakukan maksiat, dan akhirnya sampai wanita itu mengandung, maka dipujuk oleh syaitan untuk dibunuh. Sudahlah jadi pezina, akhirnya jadi pembunuh kerana dibisik oleh bisikan-bisikan syaitan. Kerana malu dengan manusia, dia tidak lagi rasa ada kaitan ataupun ikatan dengan Allah. Padahal orangnya, kita katakan, orangnya tahu agama, Setelah berlaku waktu yang cukup lama, keluarga wanita itu datang dan menanyakan keadaannya. Ditinggalkan ke rumahnya, kemudian untuk dirawat, untuk diubat kononnya. Kemudian bila datang keluarganya, menanyakan keadaan anaknya, dia mengatakan sudah meninggal. Mereka pun percaya dan tidak curiga kepadanya kerana kesolehan dan kebaikannya. Nampak soleh, nampak baik.
Tapi sayangnya di baik itu baik dengan iblis, bukan dengan syaitan, bukan baik dengan iman. Lalu syaitan mendatangi mereka dan berkata, sesungguhnya dia tidak mati secara wajar. Dia bukan mati betul-betul. Akan tetapi dia telah dizinai oleh lelaki itu dan akhirnya mengandung. Kemudian dibunuh dan dikuburkan di rumahnya di satu tempat begini dan begini. Setelah itu keluarga itu datang lagi lalu berkata, kami tidak menuduhmu, tetapi tunjukkan kepada kami di mana kamu menguburkannya dan siapa yang tahu bersamamu. Maknanya, akhirnya syaitan balik menggoda pada pihak keluarga. Lalu mereka memeriksa rumahnya dan didapati tempat di mana wanita itu dikuburkan sehingga laki-laki itu pun ditangkap dan dipenjara. Okay? Lalu syaitan datang lagi kepadanya dan berkata, jika kamu ingin aku membebaskan kamu daripada apa yang kamu alami dan keluar dari tempat itu, maka ingkarilah Allah. Ini cara macam mana nak pujuk supaya orang keluar terus daripada agama. Dari satu tahap ke satu tahap. Okay, tadi kita kata orang yang warak, orang yang baik, orang yang ada agama. Dan pandai mengubat. Dibagi orang untuk diubat. Tapi akhirnya dizinai, dibunuh lagi. Dosa berlapis-lapis. Okay? Jadi akhirnya apa yang terjadi? Dia kata, kalau kamu nak selamat, aku boleh tolong kamu untuk keluar daripada penjara ini. Dengan syarat kamu tinggalkan Allah. Maka ingkarilah Allah. Lalu dia mentaati syaitan dan kafir. Lalu syaitan membawa dan membunuhnya serta berlepas diri daripada setelah semua itu. Okay? Syaitan sampai dibunuhnya, maka dia melepas diri. Tawus berkata, aku tidak mengetahui banyak kecuali bahawa ayat berikut ini diturunkan berkenaan dengannya. Pujukan orang-orang munafik itu adalah satu pujukan syaitan. Dia sudah munafik, dia bukan saja buat dosa zina, bukan saja buat dosa bunuh, bukan saja buat dosa menipu, tetapi juga dia sudah berikrar meninggalkan Allah. Akhirnya terus dipujuk oleh syaitan, akhirnya dia dibunuh oleh syaitan. Okey, itu sebabnya kita katakan, aku tidak mengetahui banyak kecuali bahawa ayat berikut ini diturunkan berkenaan dengan kejadian itu. Okay? Pujukan orang munafik itu adalah seperti pujukan syaitan. Orang munafik artinya orang yang benci dengan Allah, orang yang berpura jadi Islam, itu kalau dia munafik daripada pelakuan. Tapi kalau munafik iktikad, dia memang benci dengan agama. Dia benci dengan Rasulullah, benci dengan Al-Quran, benci dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah dan memujuk orang supaya meninggalkan. Okay? Seperti pujukan syaitan, pujukan mereka seperti pujukan syaitan. Ketika mereka berkata kepada manusia, kafirlah kamu. Maka tatkala manusia itu telah kafir, dia berkata, sesungguhnya aku berlepas dari kamu kerana sesungguhnya aku takut kepada Allah, Tuhan semesta alam. Al-Hashri ayat 16. Maknanya sekali lagi, kalau kita tak cukup kuat ilmunya, kalau kita kata ibadah kita berdasarkan ikut-ikut, berdasarkan pegangan-pegangan orang-orang sekitar, berdasarkan apa yang kita nampak, tapi bukan berdasarkan ilmu, maka inilah yang akan terjadi. Walaupun sudah masuk, sudah dikenali sebagai orang yang mampu beribadah, orang yang beragama, orang yang taat, okay? Namun syaitan dan iblis sangat-sangat mudah mengganggunya. Sebab itu akhirnya dia mati dalam keadaan su'ul khotimah. Jadi sekali lagi contoh-contoh ini menjadi satu proses untuk kita mengingat balik kepada diri sejauh mana kita kukuh memperjuangkan keyakinan kita kepada Allah. Mudah-mudahan mendoakan pada kita semua kerana kita tak tahu apa ujian yang Allah bagi pada kita. Mudah-mudahan kita terus istiqamah mengingati Allah, mentaati Allah dan menjadikan diri kita benar-benar hamba Allah, bukan hamba syaitan, bukan hamba orang munafik, dan kita sebenarnya mengharapkan kematian dalam bentuk husnul khotimah, bukan su'ul khotimah, insya-Allah. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak atas perhatian.
Terima kasih banyak atas kebersamaan. Mudah-mudahan kita terus-terus dibimbing Allah untuk tidak terjebak. Sebab itu tidak istiqomah juga merupakan jebak-jebak iblis setan yang akan menggugurkan keyakinan, kekuatan ilmu ibadah kita. Sehingga kita sesat sesesatnya dan mati dalam keadaan su'ul khotimah. Mudah-mudahan Allah angkat doa kita untuk menjadi hamba yang benar-benar taat kepadanya dari kita hidup sampai kita mati hingga ke akhir hayat. Maka istiqomahlah dalam beribadah, istiqomahlah dalam taat kepada Allah. Mudah-mudahan dia tidak menjadi pintu, tidak ada pintu untuk iblis atau syaitan menggoda kita, insya-Allah. Jadi sekali lagi terima kasih banyak-banyak, ampun dan maaf. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan ini diangkat menjadi karakter kita supaya kita dijauhkan daripada mati dalam keadaan su'ul khotimah. Insya-Allah. Jadi sekali lagi sembang petang kita menjadikan tabung sembang petang untuk kita sama-sama menyelamatkan diri, membersihkan hati dan jiwa untuk membantu orang lain. Kita membantu bukan membantu orang lain, tapi membantu diri untuk tidak lagi berputus asa untuk dekat dengan Allah. Maka berbahagialah mereka yang terus menyumbang kepada tabung sembang petang untuk membantu mereka yang memerlukan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mudah-mudahan ibadah kita diterima Allah, insya-Allah. Jumpa lagi.